Yep. Kadang bila tak mau masuk ni river tu, terpaksa angkat. Angkat stick clutch. Silau ada spotlight. Ada spotlight dekat belakang di hala ke depan tu. Tu yang jadi tak nampak. Tu yang nak jaga-jaga river semalam. Okay, tunggu kerin pindah sekejap. Kena reverse lagi sikit ke belakang. Tadi kerin tak parking lagi. Sedang kerin dah parking, muncul, boleh reverse. Persiapan untuk pengisian. Bismillah. Jam lah dia sangkut. Kalau biasanya
nak suruh sangkut memang tak sangkut. Tapi dia time-time macam ini dia sangkut. Mana boleh sangkut? Dua rantai. Barang kalau susun ni elok-elok nak ambil senang. Sekel. Empat. Okey, ini je rasanya. InsyaAllah cukup. Dah melekat. Biasa aku akan lapik lah. Setiap barang isi lapik. Macam biasa papan lantai ni buat lapik. Masa lapik tu tengok lah. Pastikan dekat-dekat dengan tempat kita nak ikat. Kerja seorang macam ni lah. Pelan-pelan buat. Kayu memang ada terkeluar sikit. Kayu ni 10 kaki. So, maknanya lebar trailer ni tak sampai 10 kaki. Dekat-dekat lah. Tadi dah siap isi dia river masuk balik sebab jalan kami masuk tadi dia dah tutup, jadinya dia boleh keluar balik ikut jalan tu.
Lima kat? Tak nak? Malam. Wah, trip pertama pun belum isi lagi ni. Lewat balik hari ni. Good. This line center. Biasa sebelum isi barang tadi, sebelum isi aku nak tengok dulu. Takut, bukan takut, macam mana tengok bawah dia ada roller ataupun tak, kan? Kalau ada roller aku kena lapik tinggi sikit lah. Yang ini dua-dua tak ada roller, jadi lapik sikit je lah. Sebab kalau letak besi dengan besi dia licin. Sekarang ni lagi satu tu nak letak sebelah dia ni. Kalau kedudukan dia tungam, kalau kata benda ni sama je, boleh standby ikat rantai dah, kan? Tapi tak apa, tunggu dia naik sebelah ni. Lepas ni tengok sesuai ke ni tempat yang nak ikat tu dekat mana. Thank you.
kena tengok ni. Ini sekarang tak tahu macam mana. Lepas isi, kalau kata dia orang tak ada nak ikat benda ni, kita kena ambil inisiatif untuk letakkan ataupun kita ikat pakai belt. Takut jatuh kena orang. Barang dah naik atas lori ni dah kira tanggungjawab kita. Nak letak macam mana, nak ikat macam mana, semua tanggungjawab kita. Jadi apa-apa hal, jangan salahkan orang lain. Ada lagi satu tu kat sana. Rantai aku dah standby. Dua rantai, dua level block, sektor 4. Lori tadi dia ikat 3 rantai sebab level block dia kecil. Aku level block 3 tan setengah, 3.2. Tadi dia punya level block 2 tan kalau tak silap. Lebihan loloader apa, eko flat macam ni lah, rata sampai belakang ni. Haa, inilah kelebihan dia. Bila isi barang macam ni, dia senang. Kalau kata nak lapik pun tak banyak lapik. Lampu belakang ada, sengaja aku tak pasang. Nanti operator crane dia silau. Silau pandangan mata. Okay, ini yang macam aku cakap tadi, dia tak sama struktur dia dengan yang dah siap isi. Dia tak sama. Jadi masalah kalau nak apa, kita nak letak rantai siap-siap. Ni pekerja yang ada ni, yang buka pasang ni, kebanyakannya daripada Thailand. Oh!
Murai, murai. Murai, murai.